Okey, lepas korang dah consult dengan ejen yang semasa, boleh pergi ke point nombor 2 ataupun step seterusnya, iaitu tanya poket sendiri. Korang kena transparent dengan dia dan jelaskan kenapa korang tak boleh bayar. Sekarang ni korang kena bagi tahu kenapa korang tak boleh bayar ataupun korang boleh bayar. Bila korang boleh bayar, maknanya korang sudi menerima offer daripada pihak takaful tadi tu. Kalau korang bayar, mungkin ada timbal balik offer diorang ataupun benefit dia naikkan ke, aku tak tahu. Tapi kebiasaannya adalah, even macam Prudential pun sendiri ada. Cuma dekat sini, tanya poket kita sendiri. Kalau benda tu tak sesuai dengan bajet, kita minta cadangan ejen tersebut untuk minta pendapat dia. Dengan bajet kita ni, apa yang kita boleh dapat dengan takaful tersebut. Daripada sini kita nampak takaful ni bukan bisnes cak ayam yang mana korang boleh kalau nak ambil, kalau tak nak buang. Tak, sebab benda ni melibatkan nyawa dan undang-undang.